Anak-anakku, mengikut firasatku, kamu bersama raja kamu akan ke Majapahit tak lama lagi. Ke Majapahit tu, Guru. Tapi tu, kami belum dapat kabar yang sedemikian itu, tu. Aku lebih mengetahui daripada kamu. Sebenarnya tidak dirancang. Baginda sendiri tidak merancang. Tapi, ada orang di sana merancang. Apakah ia akan mendatangkan kebaikan pada kami, Tok? Sebenarnya, mereka ingin menguji kekuatan Malaka. Kamu akan hadapi segala-galanya. Tapi jangan lupa bila kamu ke sana, bertemulah dengan Kanda Tua Sampentala. Sampentala? Iya, Sampentala. Jumpalah dia. Katakan, aku suruh kamu ke sana. Tuntutlah ilmu seberapa banyak sekalipun. Nascaya, kamu tidak sia-sia ke tanah Jawa. Sekarang tugas kita sudah selesai. Bagaimana dengan yang lain? Grindawardana telah lari meninggalkan kubunya di Jati Jajar. Pertahanannya kucar-kacir. Angkatan Majapahit telah masuk ke dalam negeri Kediri. Syabas, sahabat beta. Sekarang aku mau pulang ke tempatku di kaki Merapi. Mengapa begitu terburu-buru? Kita harus menghadap Serbu Utara terlebih dulu. Tentu ada ganjaran untuk kemenangan ini. Tidakkah Grindawardana itu merupakan ancaman paling besar kepada Majapahit? Aku tidak teruja dengan ganjaran yang bakal diberi oleh Sri Bentara. Kalaupun ada apa-apa, kau sajalah yang ambil. Tapi kau juga turut berbakti. Dan kau berhak menerima ganjaran itu. Aku sudah berhak sejak dulu lagi. Tapi bila aku tersingkir daripada pemilihan Panglima Sri Bentara, aku rasa cukuplah setakat itu. Tapi kau masih juga ikut bersama berperang denganku di medan Kediri ini. Aku lakukan semua itu hanya kerana kau. Kerana kau sahabatku. Esok Raden Kasuma akan pulang. Dia telah menempah kemenangan di medan Kediri itu. Benarkah begitu, Ayanda? Alangkah gembiranya hati Ananda mendengarnya. Tapi malam ini Ayahanda mahukan pengakuan yang tulus dari kamu. Apakah sungguh-sungguh kamu menyintai akan Raden Kasuma itu? Mengapa Ayanda berkata demikian itu? Ananda pun maklum akan tetamu kita Raja Malaka itu. Kita sedang mengulur tangan persahabatan dengan negeri itu untuk pertahanan demi masa depan Majapahit. Akan sekarang ini Ananda pun juga tahu. Setiap kerajaan di tanah Jawa ini sedang memusuhi Majapahit.
Jadi, ada kena-mengena apa anak anda dengan Raja Melaka dan pertahanan Majapahit? Persahabatan saja tidak cukup, Ananda. Kita harus membina persaudaraan dengan negeri Melaka melalui perkahwinan antara kerabat Raja Majapahit dan Raja Melaka. Kalau begitu, siapakah yang ayahanda maksudkan? Kamu. Tapi ayahanda, bukankah ananda sudah bertunang dengan Raden Kesuma? Lagipun ayahanda sudah berjanji selepas perang Kendiri, ananda dan Kanjeng Raden akan dinikahkan. Raden Kesuma itu adalah kerabat kita sendiri. Dia harus mengalah untuk perkahwinan kamu dengan Raja Melaka itu. Ini menentukan berdirinya Majapahit di seluruh kepulauan Nusantara ini. Sampai begitu sekali ayahanda korbankan hak kami demi sebuah persahabatan yang belum pasti. Tapi Anandaku Raden Kalu, inilah satu ikhtiar untuk menyelamatkan maruah kita, kedaulatan Majapahit ini. Sebelum kita tenggelam, kita harus ada dahan tempat berbau. Soalnya, mengapakah putra beta yang Kanda jadikan kurban? Tidakkah Raden Kesuma itu anak saudara Kanda sendiri? Tambahan pula, besar jasanya di Majapahit ini. Hari ini, dia bakal pulang membawa kemenangan ke diri. Inikah pembalasannya harus diterimanya? Adindaku Raden Putri, Majapahit ini berdiri di atas sokongan ramai. Bukan aku, kamu, atau Patih Gajah Mada ini. Semua orang ada peranan untuk kedaulatan negara ini. Apalah artinya sebuah pertunangan jikalau hendak kita bandingkan dengan kedaulatan negara kita? Kita sekarang ini sedang bertempur bukan hanya dengan Gerindra Wardana, tapi dengan Wali Songo dan Raden Fatah. Malahan seluruh jajahan takluk kita sekarang ini sedang memberontak. Kanjeng Seri, Adakah Melaka menjamin mereka tidak menyerang kita? kalau kita diserang, kemana kita hendak pergi? Melakalah satu-satunya negara yang boleh kita pindahkan kedaulatan negara kita. Dan di negara sana juga telah ramai rakyat Majapahit ada. Ampun Kanjeng Seri. Semua itu adalah harapan dan hayalan Melaka. Tidak semudah itu Melaka menyerahkan kedaulatannya untuk menjadi induk sebuah kerajaan yang kalah seperti Majapahit ketika itu. Sedangkan beta lihat, bukan calang-calang pahlawan yang mengiringi Raja Melaka ke situ. Semuanya memperlihatkan keutuhan pertahanan mereka. Yang menjadi mangsa putera beta, menjadi mangsa kepada sebuah percaturan siasah yang belum pasti kemenangannya. Tentang pertahanan itu, kadang-kadang terfikir olehku akan benarnya kata-kata adikku itu. Kerana itu, kita harus menguji tahap mana kekuatan kerajaan Melaka. Siapakah yang menjadi tulang belakang kekuatannya? Dan siapa pula sebenarnya yang menjadi urat nadi kepada pemerintahannya sehingga Sultan Melaka sanggup datang kemari. Kanjeng Seri,
oleh-oleh dari medan perang. Menjunjung kasih, Kang Mas. Mengapa pula Kekanda lihat Adinda Mas bermuram durja? Apakah tidak gembira melihat Kekanda pulang dengan selamat dari perjuangan? Hamba gembira sekali. Oh, kiranya anak putera sudah pulang. Berkat doa Bonda, sesungguhnya perjuangan kali ini lebih berjaya dari yang lalu. Grindawardana itu dapat kita singkit dari kubu pertahanannya. Baguslah. Tetapi kita ada tetamu dari Melaka. Tetamu dari Melaka? Benar, yang diurak-urakan oleh Patih Karmawijaya. Tidakkah Patih Gajah Mada menganjurkan diwujudkan kembali perhubungan dengan negeri Melayu itu untuk persediaan kita menghadapi seteru kita, Ratu Kediri itu? Apakah kita tidak yakin menghadapi seteru kita itu? Sedangkan anaknya baru saja pulang dari perjuangan tersebut itu. Peperangan dengan Grindawardana sudah berlarutan bertahun-tahun lamanya. Kini kita berhadapan pula dengan Radin Fatah dan Wali Songo. Jadi, apa yang harus kita lakukan? Patih Gajah Mada mendakwa hubungan kita dengan Melaka boleh membantu menyelamatkan kedudukan kita di Majapahit ini. Kerana itu, kita membawa Sultan Melaka datang kemari. Dan mengapa pula Adinda Betar Radin Galuh itu kelihatan berduka? Paduka Seri Betara bercadang mengawinkan Radin Galuh dengan Sultan Melaka. Apa? Paduka Seri Betara mahu mengawinkan tuna anaknya dengan Raja Melaka itu? Apa kabar Melaka sekarang ini? Mohon beta Kanjeng Ratu menghadap sembah. Sesungguhnya negeri Melaka berada di dalam keadaan aman sentosa adanya. Sembah salam dari Bendahara Paduka Raja dan seluruh rakyat jelata. Bagus. Berita itulah yang beta nanti-nantikan. Silakan anak-anakku, Raden Galuh mengambil tempat di sisi Ratu Melaka. Jadi anak-anak ni apa? Tunang anak-anak menjadi pertaruhan kepada persahabatan dua buah negara. Apakah jaminan keselamatan Majapahit ini jika bersahabat dengan Melaka? Sesungguhnya pada bila-bila masa saja Grindawardana itu boleh menyerang Majapahit. Sabar anakku Kesuma. Setiap orang ada masanya. Jangan diturutkan hati. Majapahit terpaksa mempertaruhkan putrinya sendiri untuk menjamin kebenaran kata-katanya pada Melaka. Tambahan pula, Melaka membawa perwira-perwira yang gagah, berani seperti Hang Tuah itu. Siapa itu Hang Tuah? Apakah ia menjadi pertaruhan Melaka buat Majapahit? Anaknya sendiri akan mengelari Hang Tuah itu jika dia benar-benar ksatria. Jangan anakku. Jangan dicari permusuhan dengan tetamu raja kita. Bunda semuanya tidak boleh. Semuanya jangan. Tapi hati anak ini sakit. Panas. Bagai dibakar api neraka. Tidak akan ada sesiapa yang boleh memadamkan api ini. Melainkan sudah ku hadapi pendekar Melayu itu. Siap kau Hang Tuah. Terimalah penangan Raden Kesuma ini. Dengar sini.
Aku melihat banyak darah yang akan tertumpah di Majapahit. Kehadiran kita di sini bukan sekadar mengiringi baginda Sultan. Bukan sekadar menghadiri perkahwinan baginda Sultan dengan Puteri Majapahit ini, Tuan. Perkahwinan ini saja sudah banyak mengundang padah. Perkahwinan yang dirancang untuk menjatuhkan sebuah kerajaan. Apa maksud lu, Tuan? Ringkasnya, kita harus berwaspada. Ilmu yang ada harus dipupuk. Gunakan dengan sepenuhnya di sini. Esok, kita ke pesantren Sang Petala. Faham semua? Kasturi? Kasturi! Aku punya seorang murid bernama Sugriwa. Dia buta kedua belah matanya, tetapi hatinya terang kerana menguasai banyak ilmu daripadaku. Dia sangat berbahaya kepada orang ramai. Oleh itu, carilah dia dan hapuskan dia. Ngapa yang sedemikian rupa? Apa yang menyebabkan dia sangat digeruni oleh orang ramai? Kerana keangkuhannya mempunyai banyak ilmu. Meskipun dia buta, tetapi pandangannya lebih telus dari orang yang celik. Kamu pasti akan diminta menemuinya di Majapahit. Kalau terpaksa, apa boleh buat? Apa yang terdaya akan kami lakukan, Tok? Pulanglah kamu ke Majapahit. Aku melihat dari firasatku berbagai rancangan yang mereka lakukan untuk menguji rajamu. Apa maksud Datuk? Kamu akan tahu sendiri nanti. Seperti adikku Adiputra. Aku pun tidak mahu meramalkan sesuatu yang belum berlaku. Namun begitu, aku tahu bahawa ia pasti akan berlaku. Oleh itu, pergilah segera balik ke Majapahit dan lindungilah rajamu itu. Tuah, melindungi raja kita. Apa maksud perintah itu, Tuah? Apakah baginda yang di-Pertuan sengaja dijemput kemari bagi menghadapi satu perancangan yang membahayakan? Sebab tu baginda bawa kita bersama. Jangan sangka raja boleh buat apa saja, di mana pun, tanpa sebarang ancaman. Lagi tinggi kedudukan, lagi besar ancaman. Dan dengan adanya anak murid Sang Petala, siapa? Sugriwa, si buta tu. Betul-betul menghantui fikiran hamba. Kasturi, apakah kita semua mula merasa gentar? Bukankah kita pernah diajar supaya tidak membiarkan perasaan gentar itu menghalang segala tindakan kita? Biarpun apa yang berlaku, hidup atau mati, kita mesti setia bersama Duli yang di-Pertuan. Sibat, lu cakap betul. Bersatu kita masih kuat dan teguh. Apa jadi kita mesti lindung kita punya raja. Leki pasal apa lu tak nak cakap?
Lagi. Lagi. Wah. Lagi. Lagi tak ada lah. Kawan, sudah. Mari. Wahai guruku Adiputra, benarkah apakah yang menimpa sehingga segala dugaan ku hadapi bersama rakan dan rajaku di perantauan ini? Apa niat sebenarnya mereka menjemput kami ke Majapahit ini? Mohon hamba menghadap Mandapati. Memang hamba menanti kedatangan Memanda. Sudahkah kita kumpulkan pendekar kita untuk menyambut tetamu kita hari ini? Semuanya sudah dipersiapkan Memandapati. Kita hanya menunggu untuk menjemput saja Raja Melaka itu untuk berjumpa dengan Paduka Sri Betara. Bagus! Kalau begitu, elok Memanda sendiri yang menjemput tetamu kita itu. Ya. Mohon hamba. Silakan. Bonda kata sudah. Jangan diturutkan kata hati. Tiada gunanya pertarungan ini. Apakah Bonda mau melihat anak anda menjadi bacul? Membiarkan orang lain merampas akan kekasih anak anda? Sia-sia anak anda berperang di medan perang Kediri dan membawa balik kemenangan. Kalau maruah yang tercalar ini tidak dapat anak anda bersihkan. Tapi soalnya bukan kerana maruah. Sedangkan Raden Galuh sendiri tidak berupaya menghindarkan daripada diserahkan kepada Raja Melaka itu. Tidak, Bonda. Tidak. Biar apapun terjadi, anak anda tetap mempertahankan keputusan anak anda. Langkah maju anak anda dulu sebelum dia dapat membuktikan kekasihku. Jangan anakku, jangan. Bonda lihat lawanmu itu bukan sembarangan orang. Daripada hidup menanggung malu, biarlah mati kecundang. Jaga kau anak Melayu. Ampun tuanku. Patik menyampaikan pesan dari Paduka Kanjeng Sri Ratu bagi menjemput tuanku untuk bersantap bersama-sama Baginda di Balai Santap Diraja. Ampun tuanku. Ampun tuanku. Pada firasat Patik, eloklah tuanku jangan pergi dulu. Adapun keselamatan tuanku di Majapahit ini amat meragukan Patik tuanku. Ampun tuanku. Ampun tuanku.
Benar kata Bang Tuah tu. Eloklah kan Patih ini pergi meninjau dahulu keadaan di jalanan dalam persibahan ini sebelum tuanku berangkat. Ampun. Ampun tuanku. Janganlah tuanku risau akan keselamatan tuanku. Patih jamin tuanku. Tuanku akan selamat sepanjang berada di sini. Patih Karmawijaya, seeloknya Tuan hamba jangan membuat andaian mengikut pandangan rambang Tuan hamba itu. Ampun tuanku, mohon bertemu Patih Karmawijaya. Hamba bermohon diri. Ampun tuanku. Kanjeng Raden Kasuma ingin sangat bertemu dengan orang kaya Hang Tuah. Ampun tuanku. Izinkan Patih menerima jemputan ini tuanku. Ampun tuanku. Silakan. Bang Tuah. Tentunya ini satu muslihat. Biarlah aku pergi bersama dengan kau. Tak mengapa Jebat. Kau dan kawan-kawan semua jagalah keselamatan raja kita. Biar aku pergi dulu. Mohon Patih tuanku. Silakan Tuah. Hati-hati ya. Ampun tuanku. Patih bermohon diri tuanku. Adapun akan salam Kanjeng Sri Ratu telah hamba sampaikan. Ampun tuanku. Tuanku. Patih merasakan ada sesuatu yang tidak kena tuanku. Eloklah kita semua bersiap sedia. Betul Syibat. Ku pun ada rasa hati tak sedap. Aku datang untuk mengambil Raja Melaka. Kata-kata Tuan hamba terlalu kasar. Tidak semudah itu Tuan hamba. Selagi ada hulu balang ini di sekeliling Sultan, mustahil Tuan hamba semua dapat menjamah tubuh raja kami. Ampun Tuan. Biarlah Patih uruskan perkara ini tuanku. Lekeh, Kasturi, lindungi raja kita. Kalau begitu, bersiaplah kamu. Terima kasih kerana sudi menerima undanganku. Raden Kasuma. Yang tunangnya, Raden Galuh Mas Ayu akan terpaksa diserahkan kepada Raja Melaka tanpa rela. Jika niat Tuan hamba mengundang hamba ke sini untuk beradu tenaga, maafkan hamba. Tugas hamba mengiringi dan melindungi Sultan.
lakukan untuk bermegah mempamerkan kekuatan. Masakan pahlawan Melaka menjadi dayus. Sia-sia menjadi kebanggaan kerajaan Melaka. Tuan hamba lupa tempat tuan hamba. Tempat hamba di sini. Di antara tuan hamba dan sultan. Tak kusangka orang muda. Begitu baik permainanmu. Kalau tak cukup ilmuku, pantang anak Melayu merantau negeri orang. Bagaimana jika langkahku begini? Air setitik kita lautkan. Tanah segapa kita gunungkan. Jangan bagi malu anak Melayu di tempat orang. Senjataku ini telah menumpahkan ratusan darah manusia dalam peperangan di Kediri dan Surakarta. Nampaknya kau akan kempunan darah anak Melayu. Karena darah kami terlalu mahal untuk kau tumpahkan. Sudah. Bunda, tepi. Jangan mengganggu urusanku. Anak Melayu ini sungguh lihat matinya. Bunda.
Sri Amerta. Mohonkan Patih, Memanda Patih. Apa kabarnya pendekar-pendekar kita yang kita kirimkan untuk menjemput Raja Melaka itu? Mohonkan Patih, Memanda Patih. Adapun semua pendekar kita telah tewas, Memanda. Tewas? Apa kata kamu? Tewas? Bukankah kamu sendiri yang memilih wira-wira yang ampuh di peguruan peta? Apakah mereka tidak ada daya upaya untuk menentang panglima-panglima Melaka yang rata-ratanya cuma budak-budak hingusan? Benar, Memanda Patih. Mereka memang mentah dan memang nampak ingusan. Tetapi mereka ampuh dalam pertarungan. Apalagi untuk membunuh. Melekai mereka pun kita tidak mampu, Memanda. Apa kata kamu? Jadi, apa yang ada pada kamu? Kalau dengan budak mentah pun kamu kalah dan tewas. Kamu hanya memberi malu kepada kekuatan dan keteguhan kerajaan Majapahit. Tujuan kita sebenarnya hanyalah untuk menguji sejauh mana kekuatan dan pertahanan Melaka itu. Tapi sekarang ini kita pula yang diuji. Sebenarnya, Memanda Patih, cara mereka bertarung berbeza dengan cara kita, Memanda. Jadi, kamu hanya bisa bertarung dengan cara kamu sendiri. Begitu? Bacul! Aku benci dengan jagoan yang bacul. Adalah lebih baik kamu mati bersama rakan-rakan kamu yang bacul itu daripada kamu terus mengotori Pasiban di raja ini. Nampaknya aku seorang saja yang harus menyempurnakan kerja ini. Ampun tuanku Paduka Sri. Sri Betara sudah menanti di ruang santap. Ya, kami hendak pergi dah ni. Maaf kami terlewat sebab banyak halangan tadi. Dengar sini. Ilmu adalah bekalan hidup. Tanpa ilmu, kamu akan kecundang. Tuntutlah ilmu sampai tamat. Jangan tuntut setengah jalan. Apa harus kusimpan saja cinta yang bermain di jiwa? Kamu lagi untukku, tapi tak mau cinta.